mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara, selamat datang untuk semua. Salam satu Malaysia kepada semua. Saya amat berbesar hati kerana diberi tanggungjawab menjadi moderator untuk webinar pada hari ini. Saya Dr. Syamala Palaniapan dan pihak program IT at UiTM Johor mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan ke webinar Cyber Attack What Do You Need to Know. Terima kasih kepada semua peserta kerana meluangkan masa walaupun anda sibuk dengan tugas hakiki anda dan juga dengan persiapan hari raya. Terima kasih saya ucapkan. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik Lezam kerana sebagai ketua projek bagi program industri pada hari ini dan semua ahli jawatan kuasa dalam usaha mengaturkan webinar ini. Terima kasih. Okay, marilah kita sama-sama menadah tangan dan doakan kepada Maha Penguasa agar kita diberkati untuk menimba ilmu pengetahuan dan sesi bermanfaat. Ini memberi manfaat kepada semua yang serta dengan webinar ini. Sebelum kita mulakan, izinkan saya menerangkan beberapa perkara. Satu, pendaftaran dan sijil akan diberikan bila-bila masa sepanjang program. Maka saya minta semua peserta sentiasa alert dan juga stay dengan kami untuk mendapat sijil penyertaan tersebut. Memohon kedua, mohon-mohon peserta menggunakan link yang akan diberikan untuk kamu postkan soalan anda. So kerjasama daripada semua amat dialu-alukan supaya kita boleh entertain semua soalan yang ditanyakan oleh peserta kita. Saya nak terangkan sesi pada hari ini lebih ke arah perbincangan mengenai isu-isu yang berkaitan dengan cyber security, cyber attack. So hari ini bersama kita bersama pakar kita akan membincangkan isu-isu ini bersama pakar security kita yang bernama TS Encik Muhammad Zafri Adil bin Talib. So kami mengalu-alukan semua peserta mengemukakan soalan-soalan yang kamu nak tanyakan supaya sesi ini akan menjadi more live. Kita webinar ini more to kita membincangkan. Kita akan menjawab semua soalan peserta yang akan dikemukakan dekat link yang kami akan berikan sebentar lagi. Okay. Hadirin yang dimuliakan, sebelum tirai program dibuka, suka saya membacakan biodata penceramah kita pada hari ini. Okay. Nama diberi ialah Encik TS Encik Muhammad Zafri Adil bin Talib. Beliau mempunyai kelulusan ijazah sarjana muda computer science daripada UTM pada tahun 2001 dan master business administration daripada UKM pada tahun 2018. Encik Zafri memainkan peranan utama dalam memastikan kompeten dan efisien secara keseluruhan dalam strategi dan operasi forensik digital dan perkhidmatan pertahanan cyber di Cyber Security Malaysia. Sebagai ketua di Digital Forensic Cyber Security Malaysia, beliau mempunyai pengalaman yang amat luas dalam menangani jenayah komputer, pemeriksaan forensik jenayah berkaitan dengan komputer untuk pelbagai agensi penguat kuasa undang-undang di Malaysia. Sebentar. Encik Zafri juga merupakan antara saintis perintis penyelidikan forensik cyber di Cyber Security Malaysia dan beliau menyatakan bahawa beliau sekarang berminat dalam bidang penyelidikan forensik kenderaan. Okey, tanpa membuang masa lagi, kami dengan segala hormatnya mempersilakan TS Encik Muhammad Zafri Adil bin Talib ke webinar kita yang bertajuk Cyber Attack. What do you need to know? Majlis dengan sukacitanya mempersilakan beliau.
Selamat sejahtera. Selamat petang, Dr. Syamala. Ya, selamat sejahtera. Pertama, saya nak ucapkan terima kasih kerana sudi menjadi tetamu khas kami untuk sesi perbincangan bersama pakar keselamatan program IT at UiTM Johor. Sama-sama. Saya pun rasa berbesar hati kerana pihak UiTM sudi untuk menjemput saya dalam program Industrial Talk UiTM Johor. Saya dipahamkan ini adalah siri yang pertama dan akan akan ada beberapa lagi siri, dipanggil lagi toko-toko ataupun pakar-pakar yang lain juga ya. Dalam rancangan kami, tapi seperti yang dinyatakan oleh Encik Zabri, memang ini adalah siri pertama kami. Dan kami mulakan dengan Encik Zabri, kami pun amat berbesar hatilah. Sebelum kita mendalami lagi topik kita hari ini pasal cyber attack, kami ni amat teringin nak dengar macam mana tugas mengenai tugasan Encik sebagai dalam bidang forensik ini. Mungkin Encik boleh sharekan bagaimana forensik ini memainkan peranan penting dalam cyber security. Mula-mula sekali saya cerita sedikitlah latar belakang cyber security Malaysia. Jadi ramai pun yang tak pernah dengar ataupun kenal dengan cyber security Malaysia ni. Jadi cyber security Malaysia ni adalah agensi teknikal kerajaan di mana dia akan menjadi sumber rujukan dalam apa-apa perkara yang berkaitan dengan keselamatan cyber. Jadi jabatan saya, Jabatan Forensik Digital adalah salah satu jabatan di bawah Division Jadi tugas kami di cyber security Malaysia, kita tak ada kuasa. Jadi kita tak boleh nak menyiasat, kita tak ada kuasa, tak ada akta sama seperti polis ataupun agensi pengawasan yang lain. Tapi kami digazetkan di bawah kanun kesiksaan jenayah sebagai saksi pakar dalam bidang yang berkaitan dengan keterangan elektronik. Jadi fungsi cyber security Malaysia, kita bantu agensi penguatkuasa undang-undang dalam menjalankan penyiasatan cyber, dalam mengeluarkan keterangan-keterangan digital daripada peralatan-peralatan elektronik. Okay. Sekarang ni seperti yang kita tahu, dalam kehidupan kita kita tak dapat nak lari daripada teknologi, daripada perkara-perkara elektronik ni. Jadi dalam kebanyakan kes-kes yang melibatkan kes-kes jenayah ni, pasti ada penglibatan elemen keterangan digital ni. Jadi pihak polis, pihak SPRM, pihak SKMM pun ada juga kepakaran dalam forensik digital juga. Okay. So jadi cyber security Malaysia ni, kita analogi dia, cyber security Malaysia ni sebagai gambaran dia macam hospital pakar. Jadi makmal forensik di law enforcement yang lain ni, gambaran dia seperti hospital-hospital biasa. Okay. Jadi bila ada kes-kes yang melibatkan tahap complexity, sophisticated yang sukar, yang diorang tak boleh nak selesaikan, jadi diorang akan merujuk kepada kami di Cyber Security Malaysia, dan kita akan menggunakan segala apa yang kita ada, kepakaran kita yang ada dekat sini. Kita, by the way, Cyber Security Malaysia ditubuhkan, sejarah kami daripada tahun 1997. Jadi sudah lebih 20 tahun kita punya pengetahuan dan pengalaman ni. Jadi kita boleh cuba untuk selesaikan kes-kes yang sulit dan complicated. Dan selain daripada itu, kita juga bantu agensi penguatkuasa undang-undang yang tak ada makmal forensik. Okay, ada banyak juga agensi penguatkuasa undang-undang dekat Malaysia ni, dia tak mampu untuk mewujudkan makmal forensik dia sendiri, because doctor, as you know, memang peralatan forensik digital ni semuanya mahal. Mahal. Kemudian dia ada license, yearly license. So yearly license pun mahal juga untuk satu license.
So kita ada pakai ada beberapa license. So jadi kos untuk maintenance ataupun untuk maintain lab ni memang tinggi lah. So, jadi sikit lagi. Jadi forensik digital ni ada macam-macam. Ada macam-macam bidang, tapi bidang yang paling utama ialah forensik komputer, forensik mobile phone dan juga forensik multimedia. Ini tiga cabang utama lah yang paling core. Multimedia ni termasuk audio dan video. Jadi sekarang ni di cyber security. Ya, doktor? Dalam CV Cik Zahbi ada mentionkan forensik kenderaan. Teringin juga nak tahu apa yang dimaksudkan dengan forensik kenderaan. Okay, so yang itu memang, yang tiga yang first tu memang kami ada. So jadi next dalam projek RMK12 yang terbaru ni, kita akan explore ataupun memperkembangkan lagi kepakaran kami dalam tiga bidang, empat bidang lagi. Okay. So bidang yang pertama ialah kita panggil sebagai forensik biometrik, cam orang. Kita bagi dia punya orang kata apa, jenama dia sebagai cam orang. Di bawah cam orang ni ada cam muka. Jadi apa yang dia buat ialah kita akan explore teknologi yang melibatkan forensik biometrik. Forensik biometrik ni bermaksud apa-apa yang boleh dikira, di measure dalam pada badan manusia. Okey, contohnya benda-benda biometrik macam cap jari, iris, telinga, cara kita berjalan, kemudian behavioral. Jadi semua ini akan menggunakan teknologi kepintaran, kecerdasan buatan, AI dan juga machine learning. Itu projek yang pertama. Projek yang kedua, kita fokus kepada dalam bidang cam kenderaan. Cam kenderaan ni kita dapat tengok teknologi kenderaan, dia adalah gabungan daripada dua teknologi, teknologi kejuruteraan dan juga teknologi elektronik. So jadi sebelum ni kenderaan ni part engineering ni kita dah tengok dia dah sampai plateau. Plateau ni maknanya dia dah stabil lah graf tu, dia nak improve apa lagi dia dah tak tahu dah. So jadi in order to improve, to make the car ataupun vehicle tu more efficient, dia masukkan elemen electronics. Jadi electronics ni dia terdiri daripada pelbagai sensors. Jadi dia adalah contohlah satu contoh IoT punya teknologi jugalah. Gabungan IoT teknologi, embedded systems. So jadi, dan dia juga connected. Connected to the system untuk improve safety. Safety pemandu di dalam kereta dan juga safety kenderaan lain yang di luar ataupun pejalan kaki dan sebagainya. Jadi apabila berlaku perbuatan jenayah ataupun kemalangan, jadi peralatan-peralatan elektronik ni mengandungi pelbagai maklumat-maklumat yang boleh digunakan untuk mengetahui punca sebenar sesuatu kejadian ataupun insiden. Itu dalam kenderaan. Dan of course kita tengok kita sekarang ni menuju ke arah autonomous punya vehicle, kenderaan bergerak sendiri kan. Jadi yang itu lagi dia menggunakan banyak lagi banyak sensor, lagi banyak kamera, lagi banyak algoritma, machine learning dan sebagainya. So jadi sepatutnya kita ada kepakaran dalam bidang forensik kenderaan. Next ialah forensik aset digital, di mana kita dapat tengok di dunia zaman sekarang ni everything is connected to the network. Sama juga nilai duit, wang. Bila kita sebut aset digital ni merujuk kepada cryptocurrency dan juga merujuk kepada token digital. Ya. Jadi ada satu kata-kata hikmah. Ya. Where the money goes, crime follows. Maknanya penjenayah ni dia akan ikut duit. Mana ada duit, situ je dia. Dia nak, pasal dia nak curi duit tu. So jadi dalam dunia digital, cryptocurrency itu adalah sesuatu yang bernilai.
So jadi macam kalau kita nak trace aktiviti-aktiviti illegal, macam lari daripada cukai, terrorism, kebanyakan dia akan menggunakan cryptocurrency sebab cryptocurrency dia tak dapat di trace. Dia bypass the banking system. Jadi dia akan jadi pilihan kepada penjenayah-penjenayah ni. Walaupun ramai orang cakap cryptocurrency ni bagus dan sebagainya, tapi based on saya punya observation, cryptocurrency ni banyak digunakan untuk kejahatan daripada kebaikan. Betul, jadi, saya pun setuju. Sebab kita belum lagi sampai di tahap di mana aplikasi-aplikasi cryptocurrency ni digunakan. Tapi kita dapat tengok saham Bitcoin meningkat, harga Bitcoin meningkat bila Tesla beli Bitcoin. Sebab dalam business model Tesla, Tesla cakap lepas ni boleh beli kereta Tesla menggunakan Bitcoin. So this is the interesting area. Macam token pula, token ni macam kita beli saham lah, saham dalam bentuk saham elektronik. Jadi yang itu pun sesuatu yang berharga juga. Jadi kita dapat lihat cryptocurrency ni dia melibatkan elemen encryption, kan? Dia melibatkan elemen networking dan something yang penting. Dan last sekali, terakhir sekali ialah tax forensic. So tax forensic ni ialah di mana ia teknologi kita boleh maknanya komputer ataupun mesin boleh memahami teks yang ditulis, kan? So jadi dia boleh come out dengan something. Macam sekarang ni yang dah sedia ada ialah sentiment. Okay, dia boleh baca satu ayat dan dia boleh bagi tahu sama ada ayat tu elemen dia positif, naratif dia adalah positif ataupun naratif dia neutral ataupun naratif dia negatif. So jadi somehow kita bila kita tahu satu isu, kita tahu sentimen rakyat positif, negatif ataupun neutral. Tapi benda-benda ni kita boleh improve lagi. Improve lagi di mana kita boleh crawl, kita collect data-data daripada news, portal news. Jadi apabila contohnya bila reporter quote apa-apa yang saya cakap, jadi dia akan quote sebiji-sebiji tau, orang kata apa, word by word. Dan data-data ni kalau kita boleh kumpul, kita boleh establishkan profile seseorang. Contohnya katakan pemimpin lah, pemimpin kita, Perdana Menteri kita Tan Sri Muhyiddin. So dengan adanya teknologi ni, kita mesin tu dia boleh crawl semua statement yang dibuat oleh Tan Sri Muhyiddin dan kita boleh establish lah dia punya storyline dia tu. Jadi tujuan tax forensic ni kita fokus adalah untuk membanteras berita palsu. Sekarang ni zaman fitnah, orang kata fitnah berleluasa, fake news di mana-mana. Jadi macam mana kita nak tahu fake news ni ataupun satu-satu berita ni betul ataupun palsu? Jadi dengan adanya teknologi tax forensic ni, dia boleh dah boleh crawl dah the news ataupun social media, and then dia boleh come up with some measurement untuk membantu pembuat keputusan sama ada berita ni palsu ataupun berita ni benar. So jadi empat-empat area ni kita akan explore dalam the next 5 years, then hopefully kita dah successful, kita dapat bawa balik teknologi dan kepakaran tu dan dapat dikongsi dengan pihak akademia, pihak industri dan juga dengan kerajaan. Saya boleh, saya dapat rasa saya belajar banyak benda daripada apa yang Cik Zabri mengatakan, kerana penerangan yang Cik Zabri bagi ni dia more very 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 wide explanation. Biasanya kita selalu tengokkan isu-isu attack yang simple-simple saja. So saya rasa saya sendiri pun telah belajar banyak
apa part-part dalam forensik di mana dia membantu dalam cyber security. Ya. Yang ini yang ini kita fokus kepada destructive teknologi tau. Maknanya teknologi-teknologi yang kita jangka 5 tahun akan datang dia akan meletup. So jadi kita prepare daripada awal. Ini belum cerita yang dah sedia ada ni. Sedia ada ni macam komputer kan. Teknologi komputer, file system dan lain sekarang ni semuanya move to the cloud because of pandemic COVID ni. Semuanya nak nak buat kerja secara remote, semuanya nak secara digital kan. Dan macam mana pula dengan mobile phone pula. Mobile phone pula teknologi dia pun dah semakin lama semakin canggih, capacity dah semakin besar, computing power semakin tinggi, kemudian dia pula di ada elemen privacy macam tadi kita ada borak sikit tadi kena elemen privacy, and itu memberikan cabaran kepada ahli-ahli forensik, pakar-pakar forensik, pengamal forensik untuk menjalankan pemeriksaan dan siasatan. Kalau bab multimedia pula, audio dengan video, sekarang ni audio dengan video memang orang kata pun tersebar lah kan. Apa-apa hal sikit, orang semua ambil gambar, ambil kamera kan, WhatsApp, screenshot, receipt, hantar receipt, receipt digital. Tapi kadang-kadang dengan receipt digital tu pun ada yang boleh buat menipu kepada seller, seolah-olah macam dia beli dia tunjuk receipt palsu, tapi receipt tu dia superimpose, dia edit. Yang itu, ini yang memang orang kata apa, the ongoing punya threats. Yang ini memang dah ada, and then ini memang kita ada kepakaran lah. Tapi yang saya terangkan yang mula-mula tadi, yang part tu belum lagi meletup ataupun belum lagi benda ni menjadi trend kat Malaysia, tapi kita jangka in the next 5 years dia akan jadi something yang common lah. Mungkin Cik Zahri boleh terangkan kepada kami apa isu-isu cyber security yang pada masa sekarang, yang masa zaman pandemik COVID ni kan semua memang dipaksa, ada yang sebenarnya tidak dipaksa, ada tu memang dah lama dengan dunia internet. So dunia internet ni sekarang dah menjadi normal norm for everybody. So lepas isu ni, isu pandemik ini, ada tak rasa, Cik Zahri rasa isu cyber security ni yang telah bertambah ke ataupun ada elemen-elemen baru pula yang telah bertambah? Okay, soalan yang menarik untuk membuka perbincangan kita lah. So jadi memang kita tengok COVID-19 ni dia telah mengubah dunia kan, mengubah cara hidup kita. So jadi dia telah menyebabkan the whole world try untuk move to the digital punya transformation, digital transformation, dan kebanyakannya shift to the service, cloud services. So jadi kita dapat tengok pandemic ni apa yang dia buat ialah ini dari segi on the negative side lah. Dia telah meluaskan ataupun melebarkan yang kita panggil dia attack surface. Area-area, angle-angle yang nak di-attack tu makin luas. Sebab apa? People start to use digital punya teknologi lebih daripada selalu because of kebanyakannya work from home. Kebanyakannya meeting semua secara online. Data-data semua secara online. Jadi apa yang pandemik COVID pandemik ni buat ialah dia memberikan lebih masa, kebolehan, infrastruktur, peluang kepada penjenayah-penjenayah cyber ni untuk monetize ataupun untuk menggunakan juga benda yang sama. Kalau kita dekat dunia sebenar ni ataupun orang-orang biasa ni, kita cuba menggunakan teknologi-teknologi ni untuk meneruskan kehidupan kita, untuk memudahkan kehidupan kita, yang meniaga online, meniaga online, yang cikgu mengajar secara online, menggunakan remote apa semua.
Tapi penjenayah cyber ni pun sama juga. Dia menggunakan benda-benda online ni untuk kerja-kerja jenayah dia orang. Somehow dia orang pun nak hidup juga. Dia orang pun nak mencari rezeki juga. Ha, tapi cuma kaedah dia buat mencari rezeki tu secara haram lah kan, secara jahat. Jadi kita dapat tengok kumpulan-kumpulan penjenayah cyber ni, diorang telah berkolaborasi dan diorang telah berinovasi. Okay, whereby diorang pun menubuhkan kita panggil macam enterprise ataupun macam company, seolah-olah macam bisnes yang sebenar, tapi dia buat jenayah cyber. Okay, antaranya ialah dia provide ransomware as a service. Dia biasa RAS. And jadi kita dapat tengok tahun 2021 ni banyak syarikat-syarikat kena serangan ransomware. And then serangan ransomware ni kalau kita tengok pula makin lama makin ganas, makin kejam. Maksud makin ganas dan makin kejam ni ialah dia melibatkan pelbagai malware. Okay, kalau dulu dia just encrypt kita punya komputer saja, kan, satu komputer. Tapi sekarang ni kita tengok trend dia ialah dia encrypt komputer dan juga dia encrypt apa-apa yang drive ataupun network yang kita connected. Contohnya kalau kita connected to organisasi punya maknanya file kita dalam server, kan, connected to the server, dan server tu pun sekali dia akan encrypt. Kemudian data-data tu dia buat data exfiltration, maknanya data tu dia extract keluar. Jadi dia buat data breach, dia jual. Dia, kalau dia jual dia data yang ada dalam server tu sekali dia akan keluarkan. Yes, yes. So daripada simple punya encryption, dia dah connect, dia dah daripada senang cerita pecah rumah, kejadian pecah rumah. Satu rumah, daripada satu rumah dia dah jadi satu kampung. The whole network tu dah encrypted. Kemudian whatever data dalam tu semua dia extract keluar dan dia jual. Of course, mungkin kalau target dia bukannya normal pengguna biasa saja, tapi dia target enterprise, dia target company. Company-company yang ada keupayaan untuk membayar. Mungkin banks, dia target banks. So kalau kena dekat bank tu, oh kira macam dia punya jackpot lah. Memang kebanyakannya ada beberapa kes yang dia orang bayar. Kan? Tapi kita tak galakkan untuk bayar. Sebab apa? Ada kes bayar tapi tak dapat dia punya key dia tu. Kan? So jadi the best method adalah untuk kita kena sentiasa backup. Kan? Because kalau dah terkena tu, you memang tak boleh nak buat apa lah. Terkena, selalunya macam mana boleh terkena? Of course, dia punya point of entry selalunya phishing. Kan? Phishing ni pula, kadang-kadang kita ingat, kau yang you pergi klik buat apa? Senang dia cakap macam tu kan? Tapi phishing punya email sekarang ni, dia memang canggih. Kan? Dia menggunakan elemen-elemen social engineering, and dia email tu datang daripada orang yang kita kenal, kan, and then email tu kandungan dia related dengan apa yang berlaku dalam kehidupan kita. Sebab apa? Sebab penjenayah cyber ni dia tengok, dia study you punya background sebelum dia launch attack. Dia bukan dia main attack sembarangan je. Sebelum dia buat attack, dia ada buat surveillance, dia ada buat background check. So jadi dia create serangan tu real, menyebabkan terkena. Dan bukan sahaja melalui medium email, medium WhatsApp, instant messaging tu, yang itu kalau dah klik dia, malware tu akan masuk downloaded and then encryption akan mula lah, kita dapat tengok tu. So itu yang number one, ransomware. Kemudian kita dapat tengok juga ada juga penjualan-penjualan network access points.
dekat dark web, whereby dia bagi list lah, dia bagi list and then dia jual dengan harga yang tak mahal lah, biasanya dalam 100 USD 300 USD bergantung kepada lokasi. Kalau lokasi tu strategik, data-data tu strategik, lagi mahal. And kemudian data breach, data breach kita dapat tengok juga. Dia sekarang ni bahasa dia, data is the new oil, and because oil very valuable. Tapi dan pada masa yang sama, gambaran dia, benda yang kita tak nak ialah oil spill. Jadi dalam dunia digital ni ialah data tu leak. Data tu leak dekat dark web. Yang itu paling ditakuti lah. Sebab apa, reputasi sesuatu company tu memang berdasarkan kalau dia telah di breach, pengguna tak percaya. Bila pengguna tak percaya, jadi pengguna akan switch lah. Switch kepada company-company pesaing dia. Contohnya macam telco. Kalau telco A kena hack, data breach apa semua, dia akan switch pergi ke telco yang lain pula. Selalunya macam gitu juga. Kita dapat tengok, kalau tengok dalam kes Yahoo kan, di mana Yahoo sebelum dia nak jual, jadi dalam proses penjualan tu, tiba-tiba Yahoo kena hack. Bila Yahoo kena hack, maklumat tu breach, harga Yahoo jatuh. Initial price dia saya tak ingat lah berapa, tapi ada initial amount, tapi because of kena hack, jadi lagi murah, harga dia lagi jatuh kan. So benda tu boleh juga kalau kita tengok macam ada kemungkinan dia adalah sesuatu yang terancang, tapi kita tak tahulah, tak ada bukti dekat situ, tapi dia boleh jadi salah satu strategi. Dan kalau tengok yang the good thing dia ialah organisasi dipaksa kan untuk tukar dia punya mindset and then fikir macam mana approach security zaman sekarang ni kan, macam mana kita nak approach kita untuk implement security across multiple application, lepas tu across multiple clouds punya infra. Contohnya Microsoft punya cloud system dengan Amazon punya cloud system, macam mana yang dua cloud ni nak integrate. And lepas tu devices yang ada yang connected. So jadi memang nak kena ubah, kena ada anjakan paradigma dekat situ. Cara berfikir lama dah tak boleh dah. Security teams kena realize dia kena ubah architecture, the system punya architecture. Kemudian dia kena adopt cloud first punya mindset. Kemudian kena bekerjasama lah, because akan ada masalah. Masalah integration akan ada, tapi itu nak kena buat, because semua orang tak ada experience. Semua orang time ni, ini jam baru nak implement. And jadi itu nampak yang sesuatu yang baik lah, sesuatu yang baik. So semua penerangan yang Cik bagi tu, saya dapat nampakkan kesan-kesan ataupun etik-etik yang berlaku dalam view of organisation. Betul tak Cik? Ya. Penerangan yang kita bagi resume more go to enterprise. Mungkin sebabkan enterprise, kita ada, sebabkan kita ada peserta student-student ni, Mungkin Cik boleh terangkan in a view from student view yang suka buatkan TikTok, suka bagikan private, tidak menitik beratkan privacy setting dekat Facebook semua ni. Mungkin Cik boleh menerangkan etik-etik yang ataupun kesan-kesan negatif yang kita boleh dapat daripada isu itu. Okay, bila melibatkan social media, social media, selalunya dia akan melibatkan masalah-masalah sosial lah, masalah sosial, masalah penipuan. Jadi bila kita upload gambar ataupun foto-foto, kita kena ingat bahawa kita benda yang kita upload ni, dia
berada di luar kawalan kita, and then benda tu ada kemungkinan untuk kekal selama-lamanya dekat dunia cyber, kan? Because dia dah di luar kawalan kita. So, jadi kadang-kadang kita gairah untuk berkongsi gambar-gambar ataupun information sehingga kita terlupa kita telah terlebih share. Antara maksud terlebih share ni ialah kita nak ambil gambar kita tetapi kita lupa dekat background kita. Nanti netizen pula fokus dekat yang dekat background pula, kan? Jadi kalau yang dekat background tu background yang baik-baik, yang okey-okey, tak jadi masalah. Tetapi sekiranya background tu sesuatu yang memalukan, sesuatu yang mengandungi maklumat-maklumat yang sensitif, maka maklumat tersebut telah didedahkan. Sebab orang yang post tu, dia fikir muka dia je. Gambar dia menari ke apa-apa ke, tapi dia tak fikir background dekat belakang ni, kan? Itu satu. Kedua, secara tak langsung kemungkinan dia share location dia. Selain daripada maklumat-maklumat ataupun gambar, kan? Tapi dia share location, geolocation lah. So location ni kadang-kadang bila kita secara tak langsung kita check in, kita bagi tahu kita dekat lokasi mana-mana. And, so jadi bila kita bagi tahu lokasi tu pada masa sama, keberadaan kita dekat situ telah diketahui oleh orang ramai. So jadi dia tahulah, dia tahu you ada dekat lokasi A, and then dia boleh datang ke rumah you untuk buat something. Dia boleh pergi ke tempat kerja you untuk buat something. Dia boleh buat macam, because dia dapat maklumat tersebut, kan? So kemudian bila sebut student, kan, ada kes-kes yang rujuk kepada kita lah, kan? Waktu dia bercinta, dia merakamkan, sayang sangat lah, sayang sangat. Jadi dia merakamkan intim. Wah, tadi pun bunyi. Okay, dia merakamkan adegan-adegan intim, kan, and kasih sayang. Tapi bila dia dah putus, ada berlaku krisis putus, dan gambar-gambar tu dijadikan alat sebagai untuk ugutan, ugutan. Dan bila dia ugut, ada satu kes ni, dia bukannya post dekat orang-orang terdekat. Dia post dekat satu college. So jadi kalau bayangkan student UiTM, mana-mana UiTM lah, contohlah satu kampus, dia bercinta, lepas tu ni dia boleh hantar dekat the whole, because dia spam lah benda tu, kan, dia spam daripada number one sampai ke student, apa siapa, email account apa semua dapat maklumat tu. Dan yang pandai dia, gambar dia pula, muka dia tu dia blur, kan, dia nak aibkan pasangan dia tu je, kan. Ada kes-kes yang hukum macam tu, kalau tak bayar dia akan sebarkan. Ada juga yang yelah, bila masuk elemen masalah sosial ni, bila dia postkan gambar-gambar ni, kan, gambar-gambar dia yelah, nak bagi, nak dapatkan likes, nak dapatkan orang tengok, jadi dia akan cuba untuk menampilkan diri dia tu semenarik yang mungkin, kan. Kadang-kadang dia sampai orang kata apa, mendedahkan aset-aset dia, okay, mendedahkan apa, ambil gambar dengan post-post yang bertujuan untuk menarik perhatian. Kemudian gambar-gambar ni ada pula yang copy, yang collect. So jadi dia, bila dia tawarkan perkhidmatan-perkhidmatan yang contohnya macam perkhidmatan pelacuran, GRO ataupun apa-apa, digunakan gambar-gambar tu sebagai promosi ataupun konon-kononnya itulah dia pelacurnya, itulah dia GRO-nya. Itu social media. So doktor, benda ni memang sesuatu yang menjadi penyakit lah, penyakit di kalangan
bukan sahaja student tapi kepada semua orang, kan. Jadi itulah yang pentingnya, perlu ada etika. Etika. Kalau macam kita dalam dunia sebenar, kita ada agama. Tak kisahlah agama apa, Islam ke, Kristian ke, Buddha ke, Hindu ke, tapi kita ada kepercayaan, kita ada something yang kita pegang dan ini memandu kita dalam menjalani kehidupan. Tapi dalam dunia cyber, tak ada benda tu. Kalau dia tak ada etika, maka tak ada lah. Dia main klik lah. Klik, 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 klik. Lagilah Malaysia ni tak ada censorship. Dia klik lah ke mana apa semua. So jadi perlu untuk ada etika supaya boleh, orang kata apa, memandu dan menjadi pegangan dia supaya dia tidak terjebak kepada lembah kehancuran lah. Dunia cyber ni dia ada dark side dia. Sebabkan Encik sentuh pasal etika ni, saya pun ada come across with some of the cyber security punya Facebook, kan. So it's a tema bagi sambutan Hari Keselamatan Internet di Malaysia adalah etika cyber. Yes, betul. So jadi mungkin Encik boleh sharekan konsep apa yang dimaksudkan dengan cyber, etika cyber. Lagi satu Encik, saya baru dapat tahu there's a one international student have joined us. So that student requested us to make this conversation in English. So due to that, sorry to say, maybe we can a little bolehlah campur-campur, tapi we make it English so then that student benefit from our discussion on today's discussion. So back to the question, I just want to sir explain to us what actually the concept of this tema, and then what actually cyber security aim to achieve by doing this tema. Yeah. Okay, Cyber Security Malaysia, they come up with this concept, ethical ethics in cyber security, cyber world, is basically to teach, to educate society, to educate netizen, Malaysian netizen, on how to behave correctly in the cyber world. Okay. So for example, don't do body shaming, don't cyber bully, and don't do cyber bully. So when you post something, think before you think before you post, think before you click. So these are the guidelines, the best practices, so that hopefully it will be something the new norms, okay, so the for the public, so that this is the way of life, how do we conduct ourselves in the cyber world. So sama juga, it's still same in the real world. So how do you spend your time with social media, okay, how do you deal with your addiction to social media? How frequent you find your handphone and then look at the WhatsApp messages or just open up Facebook, yeah? And you know, how do we treat people, for example, with your family when you are sitting having dinner together? You know, like it's like a new culture, everyone when every time they have, like, you know, a slightly free time, they will take out the phone and then, you know, just browse. It's become a habit. So it's like in a meeting also, in a meeting. So when someone talks about something that did not interest you, then you automatically, if you observe yourself, you will take out a headphone and then, you know, try to make yourself busy. But actually you are acting rude. It's not polite.
for me, it's not polite. You know, when I talk to my team, talk to the guests, just leave the headphone over there. So this kind of things is basically ethics. So ethics is what is good for you, what is good for the people, and then also you also learn what is not good, because all these things can also make your life miserable, because it is based from other people's experience. So they are elders before us, who already experienced all these things, and then we hope based from this ethic it can be guide for the next generation or for other people to behave accordingly. For the goodness of the people, of course. Maybe sir can include the privacy with the ethics, because we cybersecurity attacks is more people worry about the privacy of their data, sensitivity of their data. So how we can connect this privacy with the ethics? Because I could see we only can decide. Maybe sir can include other technical things regarding with the privacy, and also give some awareness to all the audience how these ethics can help to prevent the privacy attack. Okay. When we talk about privacy, I give you one example. Okay. You do the screenshot. To me, that is not ethical, because that is conversation. For example, if I'm messaging with you, doctor, so we talk, and then suddenly I screenshot that conversation and then I send it to other people. So that act is actually, you are abusing, okay, the privacy of that conversation, okay, because you are not supposed to share that conversation, because that conversation was meant for you and that person. So this is one example, if it's you're talking about privacy. Yeah, and the another example is that, you know that information was not supposed for you. Okay, for example, minute of meetings. Yeah, just because that thing is interesting, okay, so you take your phone and then you snap, take a photo, and then send it to, make it viral, send it to other people. If you remember, there is one case, Nurin Jazrin. Nurin Jazrin is basically a child, a very young girl, who was killed and put it inside a bag. And then put it, the killer left it in front of a shop thing. Okay. What makes it viral or becoming public case, public interest case, is when the autopsy, because that child was abused, sexually abused by pedophile. We believe it's pedophile, not from Malaysia, most probably foreigners. They come to Malaysia and then kidnap all these little girls and then abuse. So the photos of the autopsy examination was put it in at the wall or something, and somebody took that photo. I take picture of that presentation or that photos, and then make it viral. So that's when the photos leak out, and then you imagine the family's feelings, just because somebody wants to share, this private information. They wanted to be the number one in, spreading the news. Yeah. So actually, you are exposing private data, private information. Yeah. So this is not good. This is not good. So you need to aware whatever that you send, whatever that you share, okay, can be used for bad
bad stuff. Something like that, Doctor. And then, because of whatever that you are sharing, it's not yours. It's other people's. So that's when you not realize that whatever information can be something that is so damaging and then make other people's feel sad about it. So I think that's something to be aware if you are talking about privacy. Yeah. Before we continue with my question, some of the audience right. already sent question to ask and to discuss during our section. So let me bring the question. There's one audience have said, dalam kes Ugut macam TS Encik Zamri katakan tadi, adakah pihak cyber security boleh padam gambar-gambar yang telah tersebar tadi dari internet? Soalan dia. No. Okey, kita tak boleh. Kita boleh bantu minta tolong. Tetapi dia tidak semudah itu. Kan? For example, kalau gambar tu tersebar dekat blog, kita boleh hantar ke Google because Google is the blog's owner. So we can verify the information. This is against the rights or the privacy of this person. So we will please remove this. But we can it's something depending to the provider, to the Google. Kan? Sama juga if the picture was posted dekat Facebook or Instagram. So right now we just can advise based on our reputation, cybersecurity Malaysia reputation, so that Instagram or Facebook, they can take a look, okay, this is a valid request, so they will remove it based on that. But if it is not in their policy to remove, and then they will not remove. So that's when I said that if you post a picture dekat internet and then somebody collect that picture and then post dekat other places, other location, and then it will remain there forever. Okay. And then the system was designed to, you know, for example, like cloud, kan? Cloud, they designed the cloud system so that the provider do not have the access to access whatever data inside that cloud storage. So maknanya, kalau ada kes jenayah pun, you cannot ask, for example, kalau Azure and Microsoft punya. So the police cannot go to the Microsoft giving court order for Microsoft to open the cloud storage for this particular user. Because Microsoft do not have that access. Microsoft do not design the system in such a way so that they can access. Which means that it depends kepada to the account user or to the user. Okay. So make sure you write your username dengan password and then simpan dekat satu tempat where you can share with your family. Because ada kes dia meninggal dunia, password dia, wife dia tak tahu, habis. Data-data tu semua hilang lah. So this kind of thing also we need to think about. Okay sir, we go to the next question. Kajian saya deep classification model on IDS/IPS. Saya memerlukan data traffic, rangkaian normal, baseline dan attack. Bolehkah saya bekerjasama dengan cyber security? Ditanya oleh Dr. Hafiz. Dr. Hafiz. Oh, boleh. Kita ada satellite lab. Kita ada okey, kalau Dr. Hafiz berminat, boleh tengok Digital Forensic DFRS Research Society. Itu memang satu
Society persatuan yang kita tubuhkan fokus kepada penyelidik. So boleh boleh melalui situ. Dekat situ kita adalah, itu adalah platform untuk kita menyatukan researcher-researcher, Malaysian researcher. Okay, and then pada masa yang sama juga, you can request from Cybersecurity Malaysia sendiri, kan? Tetapi yang itu nak kena, I mean, the way you approach, you have to approach the right person lah, the right department. So the best way ialah through kita ada strategic research SRA. Kita ada department yang handle strategic research ataupun technical research. And then dia yang akan connect ataupun engage with the right person ataupun the right department yang, for example, kalau IDS, IPS punya data, most probably under my cert, and under my cert. So jadi maybe dia akan redirect, akan direct request tu kepada my cert. But memang kita appreciate collaboration. Kalau ada research, memang kita akan cuba bantulah. Harap jawapan yang Cik Zabri bagi tu, Dr. Hafiz akan ambil langkah untuk berjumpa ataupun berunding dengan pihak cyber security. Soalan seterusnya, kebanyakan data dan maklumat yang kita simpan oleh pelbagai disimpan oleh pelbagai organisasi. Adakah kita boleh ambil tindakan terhadap organisasi yang cuat jika data itu dicerobohi? Ya, boleh. Ini memang menjadi satu kesalahan di bawah Akta Perlindungan Data Peribadi. Okey. Contohnya macam kita menginap di satu hotel, kemudian hotel tu dia jual maklumat kita. Kan? Itu satu contoh. Satu contoh lagi ialah kita hantar resume kita nak minta kerja di satu company. Berarti company tu boleh publish pula kita punya resume tu dekat dekat website. Dia punya website. So itu menjadi satu kesalahan dan boleh dikenakan denda. Tapi jumlah denda tu saya tak ingat, tapi memang boleh. Kalau nak buat aduan, buat aduan di Jabatan Perlindungan Data Peribadi, JPDP. Kalau report dekat polis, polis tak terima. Report dekat SKMM, SKMM tak terima. Dia kena report tu kena tempat yang betul lah. Ini pula soalan daripada student. Saya rasalah, apakah jurusan yang saya perlu ambil untuk jadi seorang cyber forensik? Okey. Sekarang ni dah memang ada dah jurusan yang memang khusus untuk cyber forensik. Kan, dia memang perkhususan. UiTM, saya rasa tak ada. UiTM yang saya tahu ada macam MSU, APU, banyak private universities lah. Tetapi kalau, tapi tak semestinya yang tidak pengkhususan kepada apa ni, jurusan cyber forensik ni tak boleh masuk forensik. Boleh. Kalau macam dekat Cyber Security Malaysia, kita anything yang related to computer punya teknologi, electronics punya teknologi dan juga telecommunication punya teknologi, memang boleh buat, memang boleh belajar untuk jadi cyber forensics lah. Because for cyber forensics ni, you can learn. And, you, it's a new skill set yang you akan learn daripada, you can learn from certification or courses. So jawapan saya bolehlah, boleh dengan mengambil certification ataupun training tambahan. Dan selainnya, seterusnya, bila you dah masuk kerja, and then you will learn through experience untuk cases-cases yang lebih kompleks
and sophisticated. Soalan seterusnya, may I know whether forensic in Malaysia team up with the other countries if needed? Oh, yes, ada juga. Tapi it just we request for assistance. And macam kita, because of forensik di Malaysia ni, kita start awal lah. Kita start tahun 2002. So it's quite awal. Masa tu yang lain semua, I mean negara-negara luar kurang lah. And so kita pernah dirujuk oleh Thailand. Thailand punya authorities untuk bantu kes yang melibatkan audio forensics. So tetapi selalunya it's more on requesting on every second opinion, kan. So nanti bila balik dia akan ambil information tu and then dia akan reconstruct ataupun dia akan buat semula. Because forensic, digital forensic selalunya it must be reproducible. Result tu must be reproducible, repeatable dan boleh diulang semula oleh orang lain. Even macam cyber security Malaysia juga, kalau doktor ingat dulu kita ada buat kes Vicky Lingam, Dato' Vicky Lingam. Correct. Looks like me, sound like me, but it's not me. If you are saying it's me and then you prove that it is me. And so dalam kes tu audio, ada video lah, video tersebar, tapi kualiti video tu teruk, tapi kualiti audio dia bagus, clear. And so during that time kita pergi ke Spain. Kita pergi ke Spain untuk belajar dengan pakar forensik, audio forensik Spain, because Spain is quite advanced in audio forensics during that time. Okay, I think it's around 2007. So kita belajar dengan dia and then dia tunjuk, okay, kalau case-case yang melibatkan audio, apa yang you perlukan and then macam mana nak buat. And then kita balik, kita repeat the same process. Okay, kalau ingat ada satu case China Doll. Okay, case China Doll melibatkan seorang ahli politik yang terkenal. So jadi dalam case tu, apa yang kita buat, kita pergi ke Dartmouth College, US, and kita belajar dengan pakar daripada sana. So pakar ni ialah pakar yang dirujuk oleh FBI, kan. Jadi dia tunjuk kat kita, nama dia Profesor Hanif Farid. So Profesor Hanif Farid ni dia ajar kita macam mana nak buat, and then kita buat, kita repeat the same process and then kita dapat result. So result tu kita bawa balik Malaysia, the methods tu kita terus implement dalam kita punya lab, kita pakai. So yes, and memang ada orang kata apa, collaboration, bukanlah nak kata collaboration tapi refer. Kita refer to other expert from another country, and then other country pun refer to us and to get second opinion lah. And then tak semestinya dia akan menggunakan whatever yang kita showkan tu. Oh, Maldives dengan Oman pun ada juga refer kat kita dalam kes credit card fraud. Someone dia tap line telefon. So jadi every time you swipe your credit card, so there will be the device will send a code. Dia panggil DTMF code. So this code was recorded using MP3 player. And so apa yang kita buat masa tu, kita berjaya decode balik daripada code audio tu, daripada MP3 player tu, we change back to the binary punya format, dapat nombor credit card tu punya details. And then kita ajar lah, bagi tahu dekat geng Maldives ni macam mana untuk buat benda ni, because nanti dia yang akan masuk court. They are the one who will be testifying in court. Ya. Yeah. Soalan seterusnya,
ditanya apa dah. Menyertai organisasi. Apakah video? Video? Encik, dia. Dalam kes ugutan, yang tu sudah. What is the top cybersecurity concern our business faces today? Kata tanya. Okay. Top cybersecurity concern. Concern ni maksud dia macam mana kita nak prevent ataupun atasi. Okay, concern ni okay, priorities lah. Macam sekarang ni, isu yang orang kata tengah top ialah supply chain attack. Okay, ada satu attack dekat US, they call it SolarWinds attack. Okay, so SolarWinds attack ni maknanya dia attack you punya supplier, okay, network supplier. Macam mana saya cakap, okay, you bayangkan analogi yang paling mudah sekali ialah backbone, okay, backbone kita. So ada satu company ni nama dia SolarWinds, dia yang supply backbone network. Macam mana you nak maintain network dekat organisasi-organisasi di US. Dan organisasi ni pula bukannya new organisation. This is since 80s. Dah lama lah. Okay. So jadi bila hackers dia nak hack satu organisasi, dia tak boleh nak hack organisasi tu because of organisasi tu security dia power. Okay. Tapi apa yang dia boleh buat ialah dia masuk melalui supply chain. Maknanya company yang provide backup ataupun backbone network dekat belakang. So once they attack, contohnya salah satu contoh supply chain attack ialah antivirus lah. Okay, so macam mana saya nak attack you punya computer, saya tahu study what antivirus yang you use. Okay, contohnya you guna Kaspersky, okay. Saya guna Kaspersky lah, Kaspersky. So jadi apa yang dia buat ialah okay, dia attack the real Kaspersky, real. Jadi apabila kita nak update kita punya virus punya yes, patches ataupun variant, new variant kan, kita download new. So dia akan download daripada Kaspersky punya server. And so jadi bila dia download daripada Kaspersky punya server, masuk ke dalam komputer kita, komputer kita tak ada masalah because dia tahu bahawa ini datang daripada Kaspersky, dia percaya Kaspersky. Tapi sebenarnya yang masuk tu ialah payload yang ada malware. Ini dia panggil sebagai supply chain attack lah. Dia attack melalui someone yang you kenal. Sama juga macam phishing tadi, kan? So kalau katakan email tu datang daripada you punya boss, memang you kenal dia, you mesti akan buka punya because you percaya. Sama juga macam ni, dia update something daripada company yang supply benda tu, and then dia akan kena attack. So yang ini the first priority dekat sekarang ni lah, cyber security kan. Kedua ialah remote access security kan, because now everyone are working from home and secara remote kan. So you untuk remote, untuk bekerja secara remote, apa you punya solution kan? You guna apa? Guna tak VPN? You guna TeamViewer ke? Ataupun you guna party, ataupun you just web-based punya login. So ada macam-macam cara untuk buat remote access because of kita tak boleh nak travel. Orang akan go for this option
dan option ni mesti secure lah kan, because kalau kita tak secure and then kita boleh jadi mangsa. Kemudian network dengan endpoint security. And so macam mana kalau you ada satu network yang besar, contohnya you ITM kan. Okay, you ITM satu Malaysia ada berapa license, ada berapa komputer, berapa license. Kan? So sometimes untuk beli satu license untuk satu komputer tu dia tak practical lah, because mahal lah. So the best solution ialah gunakan endpoint punya security, endpoint punya approach. And you monitor network. Instead of you monitor computer, you monitor network. And then juga you monitor endpoint. So and this is orang kata apa, more practical solutions kiranya you ada satu company yang besar dan you nak monitor semua semua information ataupun semua PC ni. And then kemudian concern dia ialah identity dengan access control. Active directory, AD server. So sekarang ni hackers ataupun cyber criminal dia hack yang senang cerita dia gunakan credential yang legitimate. So saya aim saya ialah hack 1% je. So kalau saya berjaya hack 1% and then from his computer I get the information about the Active Directory punya server, and then I boleh access komputer lain dengan mudah because I dah ada dah username dengan password tu. So I masuk as if macam legitimate punya user lah. Kita dapat tengok a few cases yang reported dekat Cyber Security Malaysia, yang dia refer to Cyber Security Malaysia. Memang ransomware pun ada this type of capability whereby dia boleh ambil information, dia boleh copy information daripada Active Directory tu. Jadi information tu yang dia gunakan untuk masuk ke network, whatever network yang connected dalam PC tu. Kemudian dia masuk, dia encrypt. Even dia ada capability untuk disable. Kalau komputer tu ada antivirus punya software ataupun malware punya software, dia ada capability untuk stop that particular process. Kemudian dia encrypt. Tapi credential ataupun access control tu lah. And then saya rasa yang last sekali, maybe barulah kita masuk kepada hardware ataupun physical device security lah. So soalan dia tadi apa? Concern lah. Ya cik. Soalan dia tadi apa? Seterusnya boleh? Boleh. Kita tujukan soalan seterusnya. Adakah memiliki sertifikat ethical hacker sebagai satu keperluan dalam industri berbanding dengan CISSB? Mana satu yang lebih bagus? Ditanya oleh TS Cik Ahmad Kamarul Zaman daripada UiTM Cawangan Johor. Okay, TS Kamarul Zaman. So kalau tanya saya, saya prefer, dia sebenarnya certification ada banyak. And there are many certifications coming from various institution. Okay, kalau tengok dalam kes ni, Certified Ethical Hacker dengan CISSB. These are two different institution, two different school of thought, and then dia punya content pun berbeza. Okay. Tapi if you ask me, CISSB lagi credible lah. CISSB dia melibatkan for someone yang wants to go to manager punya role ataupun strategic punya role. Manakala certified ethical hacker ni, it's more on the technical ataupun operation punya role. And certified ethical hacker ni security analyst, incident response punya analyst, forensic analyst pun ada juga certification ni. So bila you dah mahir apa semua, you want to go for management punya ladder, you ambil CISSB.
CCP tu sesuai for managerial punya post. Tapi kalau you nak go deep kan, daripada CEH, you nak go deep, okay, maybe you can go for sense. Kalau macam si apa ni, certified ethical hacker ni yang equivalent dengan dia macam EC Council, Comptia, yeah, itu je lah yang saya dapat ingat. Tapi the next level ya ialah sense. Sense ni memang susah. Dan yang develop modul untuk sense tu ada beberapa expert yang saya kenal dekat Malaysia ni, memang ada. And then memang susah. Dan fee dia pun mahal. Kan? Okay, kita pergi soalan seterusnya. Apakah okay. yang perlu dilakukan oleh seorang jika dia menjadi mangsa cyberbully? Okay. First kali kalau dia jadi mangsa cyberbully, dia kena report benda tu. Okay, kadang-kadang kebanyakan mangsa dia tak report. Jadi apa yang dia buat, dia senyap, dia murung sendiri kan. Benda ni banyak berlaku dekat because bila kita report ataupun kita berkongsi information tu, and then kita punya stress tu akan kurang lah. Okay. Saya tak tahulah, doktor pernah jadi mangsa buli ke? Tak ada pengalaman. Kadang-kadang dekat dalam grup WhatsApp pun kadang-kadang kita kena buli pun ada juga kan, kena buli, kadang-kadang kita buli orang pun ada juga. Tapi buli dia tu mild lah, dia tak orang kata apa, destructive kan. Tapi it still consider as a bully. So jadi kalau cyber bully ni biasanya report kepada parents. Selalunya kita bagi nasihat ni dekat students kan. Pertama sekali you report pada you punya parents, you bagi tahu you kena cyber bully ni, so that nanti parents dia boleh engage dengan the right authority. And cyber bully ni bukan satu jenayah. And dia tak kira sebagai jenayah, dia kira sebagai macam apa lah nama dia, itulah. Tapi dia adalah satu kesalahan lah kan, tapi dia tidak sampai level tahap jenayah kan. Jadi dia bergantung kepada polisi sekolah. So, jadi kalau macam sekolah tu ataupun universiti cakap tak boleh cyber bully orang, dia adalah satu kesalahan. Jadi bila you report kepada sekolah tu ataupun report to the lecturer, so the lecturer can take action. Boleh keluarkan surat amaran ke apa ke. Sekolah tu boleh, tapi polis tak boleh. Because polis tak ada, dia bukannya satu jenayah. Dia tak kira sebagai satu jenayah lah. Kerosakan dia tu dia tak anggap sampai to the level jenayah lah. Tetapi you go for the policy lah. Policy ni kalau sekiranya cyber bully tu menyebabkan kematian, itu another story. Itu dah jadi kes bunuh ataupun menyebabkan kematian lah kan, bunuh diri. So dia memang kategori cyber bully, tapi dia ada melibatkan kematian. Tapi kalau let's say it's a cyber bully punya case, tapi dia tak ada melibatkan kematian, dia just melibatkan kemurungan and tak nak pergi sekolah, nak pindah sekolah, benda-benda macam tu lah kan. So it is still negative and so the best way memang nak kena report to the parent, so that parent boleh ambil tindakan selanjutnya lah. Kadang-kadang bila kita nak buat sendiri, kita pun tak berani, tak mampu. Sebab dunia cyber ni dia punya tekanan dia tu lain. Tekanan dia tu tak sama macam kena bully dekat dunia sebenar. Dekat dunia cyber tu dia punya tekanan kena bully tu lagi stressful. Okay, kita pergi ke soalan seterusnya, Cik. Ada seorang ada tanya kat sini.
Kejap ya, tadi saya tanya. Okay, dia tanya, what if the cyber attack use dark web, do you have the authority to solve the problem? Oh, okay. Cyber attack tu kalau sekiranya daripada dark web, memang kita tak boleh nak buat apa-apa lah. Selalunya dia tak launch daripada dark web. Dark web ni basically dia guna as a meeting location, meeting point ataupun gathering location lah senang cerita. Because in order for you to access to the dark web, you need to use Tor browser. So Tor browser ni is encrypted, and then it was designed to make it untraceable. Okay, in the beginning, usually dia guna untuk military purposes. So, jadi bukan dark web ni negatif. Dark web ni pun ada juga kebaikan dia. So dia memang design so that dia tak boleh di-trace. Jadi dia digunakan for military purposes. So military, when they communicate between each other, nobody can understand or can decipher or decrypt whatever that they've been they communicate about. So jadi that is what dark web is all about. You tak boleh nak trace datang daripada mana, location dia, siapa. So apa yang dia buat ialah dia bertemu dekat dalam forum. Dia akan create satu forum, satu portal, kan? So you log in masuk dekat situ and then you communicate lah dekat situ. And macam mana, betapa secretnya, betapa kerahsiaannya dark web ni, URL untuk masuk ke portal tu pun kena provided by orang organizer lah. You tak boleh macam Google. Walaupun ada something yang macam Google juga, tapi you kena masukkan maklumat tu baru dia termasuk dalam index, dark web punya index. Kalau tak, memang benda tu private, memang you tak jumpa lah. Unless you ada URL tu, link dia tu, and then you boleh masuk. So at this place selalunya diorang ataupun cyber criminal ni dia akan berjumpa lah, and then they discuss, dia jual benda-benda yang haram, benda-benda yang illegal, to the level macam apa-apa nak cari semua adalah dekat situ, because the idea of dark web ataupun dark market lah, kan, dia ada illegal market dekat situ ialah untuk jual apa-apa yang boleh dijual tanpa ada masalah lah. Kalau you nak beli apa-apa je, you boleh masuk dekat situ and then you boleh beli. So most probably dia hanya gunakan dark web untuk beli tools and cyber, dia kita panggil cyber weapon lah. And macam tadi tu ransomware punya software, macam mana nak senang cerita spy punya software and keyloggers, kan, itu banyak jual dekat crackers, password cracker lah, kan, itu banyak jual dekat dark web, hacking punya tools lah senang cerita. So the real hacker, orang kata hacker yang professional ni, dia dah tak pakai lah tools dia yang lama tu, dia jual kat situ. So dia pakai tools yang baru, and so jadi yang ini boleh trace, yang dia punya tak boleh trace. So something macam tu lah, kan. So jadi dia tidak launch dia punya attack dia daripada dark web, tapi perancangan apa semua tu dia buat daripada dark web. And serangan apa semua masih lagi dalam dunia HTTP. Okay. WWW. Saya seterusnya, do antivirus app or website really works? Yes. Yes, okay, only for known variant, okay, malware ataupun virus-virus yang telah dikenal pastilah, whereby dia punya, kita panggil IOC, indicator of compromise dia tu, kita dah create signature, kan, tetapi untuk zero day, tak guna lah,
And because zero day, dia punya signature tu tak ada. Contohnya macam COVID lah. COVID tu kira zero day lah untuk badan kita. Badan kita tak ada, tak ada sistem pertahanan. And, tapi kalau ada vaksin, kan, masuk dalam badan kita, kita boleh build up defense. So bila dia virus yang sama attack, kita boleh defend. So the same analogy applies to antivirus jugalah. So dia provide protection untuk virus-virus yang telah di kenal pasti. And biasanya antivirus punya company ni, it will take macam like 2-3 hari and untuk kenal pasti malware baru. So dia, kita ada satu database dia panggil virus portal. So biasanya orang jumpa malware baru, dia akan upload dekat situ. So security researcher ni dia akan tengok. Kalau ada malware baru, dia akan create dia punya IOC dia untuk software, untuk antivirus tu. And then automatically antivirus tu kita, dia akan ping untuk download new new update. Database, new upgrade, new patches ke apa kan. So jadi kalau guna antivirus yang free, dia lambat. Kadang-kadang sebulan baru dia dia update. Kadang-kadang dua bulan dia update, tiga bulan dia update. So rugi dia ialah you dapat lambat variant yang baru lah, database yang baru. Tapi kalau you beli, immediately dia update new punya malware variant, and then automatically dia akan you punya software tu download lah. So bila you tanya saya, yes, dia berkesan untuk malware-malware ataupun virus yang telah dikenal pasti sebelum ni. Soalan seterusnya, adakah menyertai organisasi seperti Anonymous Malaysia dan sebagainya dianggap sebagai jenayah cyber? Kalau tanya pendapat saya lah, tidak, dia tidak menjadi masalah, dia tidak menjadi jenayah. Tapi macam mana sekarang, Anonymous Malaysia dia sepatutnya anonymous lah, kan? Dia, the idea of anonymous tu ialah siapa-siapa boleh join untuk launch attack, kan? So jadi kalau nak dikatakan you menyertai kumpulan tu adalah satu jenayah, benda tak betul lah. And mana jenayah ni ialah bila you melakukan, sebagai contoh, unauthorized access, unauthorized modification, unauthorized deletion, itu semua dikira sebagai, itu baru dikira sebagai jenayah cyber lah. Tapi menyertai kumpulan tu dia tak, dia bukanlah satu jenayah. Ada juga saya kenal beberapa orang yang sengaja, yang beli topeng Guy Fawkes tu kan, saja dia nampak cool kan. Tak tahulah, mungkin dia nak, mungkin dia nak nampak cool, nampak hebat, supaya gadis-gadis awek-awek suka kat dia. Kita pergi soalan seterusnya. Can you tell us how worse is child pornography cases is in Malaysia and how the authority takes preventative measures against it? Oh, ini tabu ni. Saya nak cakap serius, kita tak terlibat lah. Kita tak terlibat secara intensif untuk membanteras kata apa, pedofil ataupun child pornography ni. Tetapi memang ada, ada wujud. Okay, and then most apa ni, selalunya dia dekat dark web. Okay, macam tadi kan saya dah explain berkenaan dengan bila you nak masuk dark web, you kena masuk satu portal. Dan portal tu pula mesti ada someone yang introduce you, yang bagi you dia punya link so that you boleh masuk lah. Jadi apabila you dah masuk, and dia ada syarat dia, saya diberitahu oleh pegawai penyiasat di 11 rasanya,
bahagian wanita dan kanak-kanak, dia bagi tahu kalau you nak kekal dekat dalam group tu, you kena share gambar. Dua minggu sekali satu gambar yang baru, yang yang tak pernah di share lah sebelum ni. Which means that ahli tu dia kena cari gambar dia sendiri, gambar yang original sendiri. Dan apa yang berlaku sebelum ni, sebelum ni ya, Malaysia, Asia Tenggara lah, bukan nak kata Malaysia je, Asia Tenggara ni menjadi orang kata apa, target untuk penjenayah-penjenayah pedo ni datang, kemudian dia abuse kanak-kanak tu, dia ambil gambar apa semua, kemudian dah cukup stok dia, and then dia balik lah. Lepas tu dia lelo, then post untuk grup-grup ni, okay, satu dua minggu sekali satu gambar, orang lain pun share juga lah, so dia pun simpan lah kan. So jadi itu yang kita suspect kalau macam ada kes kehilangan kanak-kanak kan, ada kemungkinan dia menjadi mangsa kepada penjenayah-penjenayah pedo ni lah. Macam ada satu kes Richard Huckle yang daripada Australia tu kan, dia dah kena tangkap apa semua, masuk ke penjara, dibuktikan bersalah, masuk penjara, lepas tu dia kena bunuh lah, dia kena matilah dekat penjara tu. Tapi apa yang berlaku ialah dia masuk ke dark web kan, tangkapan dia tu secara tak sengaja, saya dipahamkan secara tidak sengaja, dia di rumah dia diserbu atas kesalahan lain, tapi masa tu komputer dia tu tengah login dalam dark web, dalam website tu. So jadi polis pun menyamar sebagai dia untuk orang kata apa, collect information berkenaan dengan pedo-pedo yang lain lah. Jadi mana yang dapat dia dapat, mana yang tak dapat tak dapat lah. So jadi kalau nak ya, macam di Malaysia sekarang ni kes terkawal lah, saya boleh cakap terkawal, tetapi kejadian ni ataupun jenayah ni memang dipantau oleh pihak PDRM sebab dia adalah satu kesalahan yang besar lah ya. Sebab kanak-kanak sepatutnya dilindungi lah kan, bukannya didera secara seksual macam tu. Okay. Okay, kita pergi soalan seterusnya. We know that scamming ada banyak cara. So if scamming through phone call, adakah scam itu berlaku setelah kita angkat call itu atau kita tak jawab pun scammer dah boleh scam? Scam. Okay. Nak saya ulang lagi sekali, Encik? Boleh. Soalan dia. Sekejap dia dah. Sekejap, Encik. We know that scamming ada banyak cara. So, if scamming through phone call, adakah scam itu berlaku setelah kita angkat call itu ataupun kita tak jawab pun scammer dah boleh scam kita? Okay. Bila sebut pasal scam ataupun fraud, dia selalunya bila you jawab lah, you respond. Kalau you tak respond, you senyap je, dia tak boleh nak scam you. Dia tak boleh nak ni. Selalunya dia akan call. Bila you angkat call tu, and then dia akan try untuk manipulate you punya kelemahan. Sama ada kelemahan you ialah fear, kerana takut. Kelemahan you tamak, and kelemahan you panic. Dia akan gunakan elemen-elemen tu so that menyebabkan you percaya dan akhirnya tertipu lah.
And so ada juga scam yang melalui WhatsApp, and dia hantar WhatsApp nak jual itu, nak jual ni. And ada yang dia masuk dekat group, ya, dekat WhatsApp lah, so group WhatsApp, lepas tu dia post iklan, kan. Ada juga yang macam sugar mommy, sugar mommy, sugar daddy, hantar, berminat tak sugar mommy, sugar daddy, nak jadi ni kan, contact. So kalau you respond, dia akan, orang kata apa, exploit lah, exploit you punya interest, and dia tahu, dia akan study you punya background apa, apa semua. Kalau you suka sesuatu tu, dia akan gunakan apa-apa yang you suka tu untuk influence you dan percaya, menyebabkan you percaya, dan akhirnya you kena scam lah, kena tipu. Macam latest paling baru ialah kawan saya kena scam pre-love LV punya handbag, RM5,000 lebih terbang. Tapi tak boleh nak buat apa lah, kan. So nak elakkan daripada kena scam, nombor account tu semak, kan. Kalau PDRM dia ada, dia ada, dia ada keluarkan, dia panggil account mule, CCID, Jabatan Siasatan Jenayah Komersial. Cuba type, cuba Google, account mule, check. So whatever, kalau kita beli barang daripada online apa semua, copy account tu, paste dekat situ. Kalau keluar, itu account mule lah, account keledai. Maknanya most probably kebarang kalian untuk you kena tipu tu sangat tinggi lah, kan. Especially kalau you buat pembelian amount yang besar, make sure you check dengan semak mule, untuk elakkan jadi you jadi mangsa scam. Okay, kita pergi ke soalan seterusnya. What is the difference between deep web dengan dark web? Okay, deep web ialah satu kawasan di mana ada connection kepada server-server ataupun mesin-mesin, yeah? Tetapi you tidak boleh access melalui World Wide Web, HTTP punya protokol, kan. So maknanya you kalau you nak access, you kena gunakan dia punya, you kena guna dia punya IP address dia. Maknanya you SSH direct, ataupun you masuk dalam lah. Contoh dia macam database, and sistem dekat UTM, dekat UITM mesti ada server-server yang yang connected to the internet, tapi you tak boleh nak Google, you tak boleh nak cari. Kalau you ada tu je, baru you boleh masuk. Okay, dark web pula, konsep dia lebih kurang sama, tetapi you nak masuk ke, untuk access location tu, you kena guna Tor browser, and the Onion router browser. So Tor browser ni, dia akan masuk senang cerita lagi satu layer yang lain, so that dia akan jadi ada elemen anonymous dekat situ lah. So jadi apa beza deep dengan dark? Deep tu maknanya benda tu ada dalam internet, and you boleh access direct dalam internet. Dark ni pula ialah dia gelap, dan you tak boleh nak kenal pasti siapa dekat situ lah. Itu analogi dia, because you guna Tor browser, you dah encrypted you punya communication, dan dan you tak dapat di ke sana. Okay. Soalan seterusnya, jika kita selalu membuat payment seperti membeli di Shopee, adakah ada chance untuk hacker hack account bank kita? Tak. Dalam kes ni, saya pernah, saya dah study dah Shopee ataupun Lazada. Jadi dia memang menggunakan standard
industri punya payment system. So jadi jangan risau menggunakan Shopee dan Lazada kerana dua-dua online market ni selamat. Okay, soalan seterusnya dan soalan terakhir, sebenarnya ada banyak soalan tapi masa ni tak mengizinkan kita untuk tanyakan semua soalan. Okay. Ini merupakan soalan yang terakhir. What is the biggest attack that you have faced in cybersecurity and what is the solution? Biggest attacks, ya? Biggest attacks. Setakat ni biggest attack ransomware lah. Ransomware yang melibatkan 40 server. Jadi bayangkan kalau you owner kepada server tu ada 40 server, macam mana nak recover? And kalau tak di backup, and memang data tu akan gone lah. And kalau kita buat forensic analysis ke apa, because right now memang tak ada cara untuk you orang kata apa, decrypt balik ransom tu, ransomware tu, so that you boleh dapat balik you punya data. Tak ada. Apa yang ada is basically Interpol. Interpol dia pernah collect key, kan? Key generator dia tu daripada macam-macam case apa semua. Kadang-kadang orang bayar. Dia bayar, dia share dia punya key dia tu. Jadi dia upload dekat dalam Interpol punya database. And, jadi bolehlah engage dengan Interpol untuk try benda tu. And, tapi kebarangkalian untuk sukses tu tipis lah, because the way kita study encryption ni kan, dia punya key dia tu always different because they based on size of storage yang di-encrypt tu. So memang tak boleh nak recover balik semula lah, kan. Tapi apa yang boleh dibuat is basically lah untuk restore balik semula, kan. Itu kalau ada backup lah. Kalau tak ada backup, memang orang kata apa, rugi lah, kan. So apa yang kita buat is basically ialah untuk kita buat investigation macam mana malware tu dia boleh infect dan dia boleh encrypt semua 40 server ni, machine server ni. And, jadi kalau tanya pendapat saya, itu yang case yang melibatkan cyber attack yang paling sukar. And kalau case yang paling complicated ataupun yang mental ialah case Nurin Jazrin tadi tu. And because bila kita tengok gambar-gambar dia di abuse secara secara seksual tu, kita berusaha sedaya upaya untuk selesaikan kes tu. Tapi somehow kalau benda tu you tak boleh nak selesaikan, you buat macam mana pun you tak berjaya. And so itu yang bila kita buat kes-kes yang melibatkan pedophile ataupun sexual punya abuse ataupun crime, you ada tendensi untuk orang kata apa, somehow dia makan jugalah diri you sikit tau. So bila dah habis case tu, you kena jumpa counselor, kan? You kena jumpa dengan orang kata apa, secretaries, so that you boleh back to the normal. Ada juga satu case yang kita pernah buat, cikgu dia fantasi gambar anak murid dia. Gambar anak murid dia tu, dia ambil muka anak murid dia tu, dia letak dekat gambar lucah. So
dia punya I mean the pressure tu macam kita macam tension lah kan, kita sakit hati, dia ni sakit apa kan, benda-benda macam tu lah, dia mengganggu mental lah. So jadi in terms of dari segi cabaran teknologi pula ialah macam macam tadi tu case ransomware kan, case kalau kita tengok ada case baru-baru ni case Jabatan Immigration kan kena penegodam, maknanya ada pelibatan orang dalam apa semua, itu pun orang kata apa, challenging juga because bila ada orang dalam it's very difficult because orang dalam ada legitimate punya access, credential. So you nak cari anomalies, you tak jumpa anomalies, you tak jumpa benda-benda yang pelik kan. Yang pelik ni ialah orang ni kerja dekat JB kan? Kenapa ID dia diguna di Kelantan, dia pelik macam gitu lah. Tapi ID dia tu user dia dengan password dia betul. I mean that is challenging lah because you tak nampak the bigger picture dekat situ ataupun the right picture. Jadi kita punya hypothesis memang ada pelibatan orang dalam lah. So bila pelibatan orang dalam, you buat forensic analysis macam mana pun you tak boleh. You kena guna approach yang lain. Challenge. Jadi, itu dia challenge. Yes, lagi challenging. So digital forensics ni is basically just a small puzzle daripada bigger puzzle dalam satu investigation. Kan? So jadi kalau yang ini positif, kalau kita punya evidence positif, tak semestinya case tu boleh disabit kesalahan basically. Kan? Dia ada banyak lagi elemen-elemen lain yang nak diambil kira juga. So the most interesting about being a forensic analyst ialah setiap hari tu you akan experience case yang berbeza-beza lah. Walaupun dia punya modus operandi dia sama tapi dia lain because dia bergantung kepada perkembangan teknologi dan semasa lah kan. Terima kasih Encik. Nampaknya kita telah menjawab kebanyakan soalan yang telah diberikan oleh peserta. Tapi saya minta ambil kesempatan ini untuk cakapkan minta maaflah kepada peserta-peserta yang kita tak dapat jawab. Yes. Mungkin kita pergi ke siri kedua tu lagi kita boleh entertain. Saya juga nak beritahu kepada peserta-peserta boleh lihat link attendance yang dipaparkan kat sini untuk dapatkan certification dan juga attendance jam latihan. Okey, sebabkan kita dah nak tamat masa untuk nak sesi perbincangan kita. Pada mulanya saya rasa saya tak tahu nak apa nak tanya, tapi masa kita berbual-bual, masa kita menimba ilmu ni, saya pun tak realize that we are already almost going to the end of our discussion. So, okay, Cik Zapri, ada apa-apa yang ingin untuk sebutkan ke, tak nak conclude-kan ke kepada kami semua? Terima kasihlah kepada UITF Segamat, kerana memberi peluang untuk sesi ini diadakan, sesi perbualan. So jadi saya minta maaf kalau saya ada tersalah kata apa semua. Segala statement saya ini dia tidak mewakili Cybersecurity Malaysia, dia mewakili pendapat pribadi saya. Dan saya cuba bincangkan tadi daripada konteks ilmiah lah untuk pembelajaran kita sama-sama. Kan? So jadi kena sama-sama, kita kena sama-sama sedarkan diri kita ada etika dalam dunia cyber and try untuk orang kata apa, tekankan elemen security. Okay, saya suka menyebut kata-kata siapa
Doktor, siapa Facebook punya punya pengasas? Mark Zuckerberg. Okay. Mark Zuckerberg cakap, okay, security is a corporate social responsibility. So anything yang related security, anggaplah itu adalah kerja amal ataupun kita punya tanggungjawab kita lah, kan. So, jadi janganlah rasa macam malas betul lah nak tukar password, malas betul lah nak set password yang ketat, dan semuanya nak password yang mudah ya, ABC123, kan. So anggaplah bertanggungjawab, didik diri kita, kan, ada etika, try untuk follow, because of bila kita security kita selamat, okey, persekitaran kita selamat, jadi secara tak langsung kepercayaan tu meningkat dan orang akan menggunakan dengan lebih baik sesuatu teknologi, dan kita semua sebagai rakyat Malaysia dapat menikmati kebaikannya lah, kebaikannya. So jadi itu saja kot sebagai kata-kata penutup. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, akhirnya kita pun telah sampai ke penghujung webinar. Kami pihak daripada unit CyberTalk ini ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada tokoh keselamatan cyber kita, TS Encik Muhammad Zabri Adil bin Talib, atas usaha membincangkan dan memberikan maklumat yang informatif kepada kami semua. Terima kasih juga saya ucapkan kepada semua peserta yang telah memberikan penyertaan yang sangat aktif dengan menanyakan banyak soalan. Di sini saya nak mohon maaf jika saya ada tersilap ataupun tersalah kata. Mohon kita ada peluang lagi sekali in a coming webinar untuk berjumpa. Terima kasih, Encik. Okey, terima kasih. Terima kasih. Okey, siap.